Kepada semua penonton, anda dijemput hadir ke rakaman program TV 9, Tanwir. Rakaman diacarakan oleh Ustaz Safwan. Panel jemputan Ustaz Don Daniel bersama artis undangan Fizo Omar dan Heliza Helmi. Rakaman diadakan di Maidin Mall, USJ, Subang Jaya pada 11 Oktober 2014, Sabtu, jam 4 petang. Datanglah beramai-ramai ke program dakwah Tanwir.